call it a piece tadi sebab okay, sebab sebenarnya I nak buat macam cover page lah untuk packaging for my workshop. Okay, so I just use macam ni je. Okay, untuk packaging workshop I. So nanti after dah letak all the DIY kits kat dalam ni, and then I just buat macam ni je lah, front page. Tapi dekat dalam lah, bahagian dalam. Nanti kat sini kan. Okay, tu je. Here's my clip which I will prepare embroidery kit untuk upcoming workshop. Yang this one I prepare untuk masa time Chinese New Year dulu. So as you can see, I just ambil 8 participants je sebab the owner of cafe cakap macam it is too macam ramai sangat kalau I ambil 10, then I decided to like kurangkan 2 orang je lah. Here's the wooden hoop, 8. And then I already prepared 6 embroidery flosses. Okay, this is a pre-printed design which is I cakap dengan diorang boleh tulis nama lah, nama diorang kat sini kan. So I dah prepare untuk 8 participant. Wani, Kavi, Maiza, banyak lagi lah, Azlin, Mira. Alright. Okay, kalau kat sini pula, sini gunting, and then kat sini adalah needle threader. Ni this one tadi yang I dah cut, and here's the packaging. Oh, lagi satu jarum. Jarum ada kat tempat lain. Kat sini I dah prepare macam kita setkan the needle threader and also the needles. So kita dah boleh completekan packing kita.
DIY embroidery kit 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alhamdulillah. Yay. Since 8 embroidery kit is done, with that I ended my video today. Okay, so thank you for watching, guys. Bye.